Assalamualaikum, selamat datang, selamat datang kembali. So hari ni saya dapat keluar daripada highway dan kemudian saya jumpa jalan yang saya rasa agak best ni. Jalannya cantik dan dia agak technical. Dia banyak corner, naik bukit, turun bukit, blind corner semua ada. Macam ni dah blind dah. Tapi jalan dia baik bang. Jalan dia tak rata tau. Jalan dia naik bukit, turun bukit. Macam ni kan, turun bukit, corner. Oi, takut badan. Tak tahu dia tight ke tak. Tak tight. Boleh, boleh. Oi, ini jalan memang A lah. Jalan-jalan macam ni bawa Duke 2539 pun dah sedap dah. 200 pun dah sedap. Untuk 79 ni dia memang terlebih power sangat lah. Memang terlebih macam ni kan. Fuh, baik bos. Hei, ngam. Jom. Rumah naik bukit, turun pancung. Takutlah saya sebab saya bawa 79 ni kan. Takut tak boleh. Kenalah total kena apa benda? Kena kawal-kawal sikitlah hampan. Turun blind. Tak nampak bang. Ini jalan memang A lah. Jalan pun lengang, tak ada kereta, tak ada apa. Ada masuk kampung-kampung sikit. G4 ni. Turun kejap. Tengok ah. Jalan. Memang kau jalan ni. Lalu sawah. Ada sawah. Jalan ni memang tak nikah gila. Ni tak ada straight. Ni baru sedap. Ni apa macam ni? Kalau bawa 79 ni memang kena kontrol throttle kau-kau lah. Memang kena punya. Sebab dia tarik dah sampai. Tarik dah sampai kan. Okay. So kita potong kereta ni dulu. Tapi jalan ni memang best lah. Jalan ni memang best. Lokasi dirasakan. Nampak jalan. Jalan ni cantik. Ni kalau kita pergi ride nak ke satu tempat tu, dapat jalan macam ni, memang sedap. Memang sedap. Kena keluar daripada highway kan, lalu masuk jalan kampung macam ni. Turun bukit, naik bukit, corner terus. Nampak turun, naik corner. Okey. Gila jalan ni. Macam mana ni, tak nampak terus corner ni. Gila, tak nampak corner sikit. Ajar macam MotoGP ke. Tak nampak corner. Bukan tak boleh bawa relax, boleh. Tapi saya rasa macam rugilah kan. Motor sedap. Kawasan sekolah ni, tak ada sekolah, tak ada hal. So memang tak ada budak-budak melintas. Okey, ni corner macam ni. Ini dulu ada pakcik bawa motor, kata panjat pula pakcik ni. Okey, jom. Dia dah toleh tu, okey tu. Dia dah nampak. Macam mana corner, okey. Panjang pula ni. Dia kalau saya bawa 39, saya lagi enjoy jalan macam ni. Sebab power dia sedap-sedap. Saya bawa 79 ni dia enjoy, tapi dia enjoy campur ngeri. Sebab dia nak tarik. Oi, macam mana corner ni? Tengok. Oi, gila bang. Nak tarik panjang-panjang takut tak nampak jalan kan. Dia jalan baru lah ni. Tapi memang sedap jalan ni, serius. Kereta tak banyak, jalan baru. Tengok dia technical. Macam motor GP bang. Dan macam track supermoto pun ada ni. Okey. Sebab tak nampak kan, blind. Okey, ngam, jom.
Tempat-tempat macam ni lah kita akan rasa motor ni memang terlebih power. Power sangat, melampau-lampau. Melampau-lampau power dia. Memang melampau-lampau lah kuasa dia. Power dia, dia punya pick up tu lah kan. Okay lori, kelapa sawit. Oi cantik lah lori, bagi laluan. Kita jalan terus. Oh tak nampak, blind. Oh mana lagi ni? Oh. Okay jom. Mau nampak jalan? Okay nak tarik lalu. Nak tarik lalu lebih takut. Sebab takut apa ni? Tak sempat break. Oh, macam ni kan blind. Mana berkiri eh? Oh yo, kiri bang. Oi macam mana ni? Nampak? Okay. Oi, okay jom. Okay. So apa ni, dia memang memang sedap lah motor KTM jalan-jalan macam ni. Ini memang ini memang tempat dia, ini memang habitat dia lah. Highway sedap kalau jalan macam ni lagi lah, barulah kita boleh rasa dia punya kenikmatan tu kan. Sebab kita tak main jalan lurus, kita main jalan macam ni. Oh, tarik pergi, tarik pergi. 200 sampai 39 pun sama, tarik pergi juga bang, jangan risau. 79 lagi pergilah kan. Perginya lebih lagi. Okey, berhati-hati sikit kan. Saya ini jalan first time saya lalu jalan ni naik motor. Saya pernah naik kereta tapi dah lama lah. Dah lama sangat tak ada keperluan kan, tapi hari ini memang kena lalu jalan ni memang A lah. Cuma saya tadi ni lah nak bawa 79 ke 39, 79 ke 39. So kita nak try, sebab saya tak pernah try lagi 79 jalan-jalan macam ni. Nak rasa power dia tu kan, memang power lah. Manageable atau tidak, mudah untuk dikawal atau tidak, power dia kalau kita jalan-jalan yang macam ni. So pengalaman saya sekarang ni, kalau kita manage gear yang elok, gear kita ngam, dia senang. Dia tak ada nak senggut-senggut ni, tak ada senggut ni. Potong sikit loh. Walau depan ada lori. Ui, susah nak potong ni bang, sebab dia belai kan. Naik tak tahu corner tu pergi mana. Wuh, gila. So saya nak test dia punya macam mana kita. Okey, jom. Sembang kejap lagi. Kali lah kawan. Macam air dan pergi. Okey dah. Dia maksimum boleh pergi 5 je, tapi kau kan tak payah lagi. Oh tengok ah, dia punya corner tak tahu macam mana lah. Kau yang sayang. Tapi biasa. Okey, ni tempat dia, ni tempat dia. Okey, dah sampai penghujung jalan. Dah management apa ni? Power dia mudah dikawal, manageable lah. Dia walaupun perlu latihan lah. Kita perlu praktis kan. Throttle tu nak biasakan, nak biasakan dia punya pergi tu. Dia semua gear pun dia pergi, tapi tengok jalan macam macam tadi kan, paling selesa dekat mana. Paling selesa. Macam tadi saya gear paling tinggi gear 5, kalau ada straight sikit pada keadaan biasa-biasa gear 4. Gear 4 bawah lagi saya tak nak main. Kecuali terpaksa turun 1, naik turun 3, lepas tu naik 4. Sebab bawah lagi dia dah kuat sangat. 1 2 3 tu dah kuat sangat. Kan tarik sikit dia dah melompat-lompat-lompat. Kuat sangat. So gear 4 tu sedap-sedap lah. Oh. Alamak, eh, tukar lagi ya. Game 4 tu sudah sedap lah. Okay, macam tu lah dia. Mudah dikawal atau tidak, jalannya tu mudah. Gear kena ngam lah. Gear kena ngam. Gear kena ngam. Tangan kena sedap sikit. Kena biasakan. Gear 3 pergi dia macam mana. Macam ni kan, gear 3 macam ni. So, game 4 sama je. Awal betul. Okay, macam tu lah dia. Tapi manageable lah. Kita boleh kawal lagi. So, kita jumpa lagi di video yang datang. Jangan lupa share dan subscribe. Assalamualaikum.